Okey, visual yang anda saksikan kini ialah lintas langsung dari Parlimen Pekan. Yang amat berhormat Datuk Seri Najib Tun Razak. Kelihatan di sana, Pegawai Pengurus Pilihan Raya akan membuat pengumuman pada bila-bila masa. Kita terus ke sana. Suruhanjaya Pilihan Raya telah menerima kertas penamaan daripada 4 orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Rakyat bagi bahagian Pilihan Raya Parlimen P085 Pekan. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Yang pertama, Muhammad Najib bin Haji Abdul Razak, 9 pagi, BN. Yang kedua, Muhammad Zahid bin Mat Arif, 9.3 pagi, PKR. Ketiga, Ahyatuddin bin Daud, 9.8 pagi, PAS. Keempat, Abdul Kadir bin Zainuddin, 9.11 pagi, bebas. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan tersebut dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian Pilihan Raya Parlimen P085 Pekan adalah seperti berikut. Yang pertama, Muhammad Zahid bin Mat Arif, PKR. Kedua, Muhammad Najib bin Haji Abdul Razak, BN. Ketiga, Abdul Kadir bin Zainuddin, bebas. Keempat, Ahyatuddin bin Daud, PAS. Bagi maksud Pilihan Raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 5 Mei 2018 dan hari mengundi pada 9 Mei 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di Borang 8, notis Pilihan Raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian yang ditetapkan. Sebagai pegawai pengurus, saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya telah menerima kertas penamaan daripada 3 orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri bahagian Pilihan Raya N20 Pulau Manis. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Yang pertama, Khairuddin bin Mahmud, 9.4 pagi, BN. Kedua, Abu Bakar bin Lubai Sudin, 9.6 pagi, PKR. Ketiga, Zainuddin bin Noh, 9.8 pagi, PAS. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan tersebut dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian Pilihan Raya N20 Pulau Manis adalah seperti berikut. Yang pertama, Zainuddin bin Noh, PAS. Kedua, Khairuddin bin Mahmud, BN. Ketiga, Abu Bakar bin Lubai Sudin, PKR. Bagi maksud Pilihan Raya ini, hari mengundi awal akan ditetapkan pada 5 Mei 2018 dan hari mengundi pada 9 Mei 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di Borang 8, notis Pilihan Raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian yang ditetapkan. Sebagai pegawai pengurus, saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya telah menerima kertas penamaan daripada 3 orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri bahagian Pilihan Raya N21 Pramujaya. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Yang pertama, Salim bin Abdul Majid, 9.4 pagi, PKR. Abu Qasim bin Manaf,
9.08 pagi, PAS. Ketiga, Syekh Muhammad Fuzi bin Syekh Ali, 9.10 pagi, BN. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan tersebut dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya N21 Pramujaya adalah seperti berikut. Pertama, Salim bin Abdul Majid, PKR. Kedua, Syekh Muhammad Fuzi bin Syekh Ali, BN. Ketiga, Abu Qasim bin Manaf, PAS. Bagi maksud pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 5 Mei 2018 dan hari mengundi pada 9 Mei 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di borang 8, notis pilihan raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian yang ditetapkan. Sebagai pegawai pengurus, saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya telah menerima kertas penamaan daripada 3 orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri bahagian pilihan raya N22 Boba. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Yang pertama, Afif Sairul bin Abdul Rahim, 9.02 pagi, PKR. Yang kedua, Muhammad Fakharuddin bin Muhammad Arif, 9.03 pagi, BN. Ketiga, Muhammad Nazar bin Osman, 9.08 pagi, PAS. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya N22 Boba adalah seperti berikut. Yang pertama, Muhammad Fakharuddin bin Muhammad Arif, BN. Kedua, Afif Sairul bin Abdul Rahim, PKR. Ketiga, Muhammad Nazar bin Osman, PAS. Bagi maksud pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 5 Mei 2018 dan hari mengundi pada 9 Mei 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di borang 8, notis pilihan raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian yang ditetapkan. Sebagai pegawai pengurus, saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya telah menerima kertas penamaan daripada 3 orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri bahagian pilihan raya N23 Cini. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Pertama, Muhammad Razali bin Isnain, 9.03 pagi, PKR. Kedua, Abu Bakar bin Harun, 9.04 pagi, BN. Ketiga, Muhammad Fadil Noor bin Abdul Karim, 9.07 pagi, PAS. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan tersebut. Baik, Pegawai Pengurus Pilihan Raya di Parlimen Pekan telah pun mengesahkan di mana Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak penyandang bagi Parlimen Pekan bakal mempertahankan kedudukannya pada PRU14 ini berdepan dengan saingan 4 penjuru.